Allah, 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 Allah. Bayangkan kalau dulu di sekolah, jikalau cikgu bagi banyak kerja sekolah, banyak sangat, sangat banyak kerja sekolah. Jadi kita ramai-ramai, kita geng. Kita geng up buat apa? Tak siap kerja sekolah, betul tak? Datangnya esok hari, cikgu kata, okey anak murid, sila serahkan kerja sekolah semua. Tiba-tiba, beberapa, dua, tiga pelajar, dia submit, dia hantar, dia serahkan kerja sekolah dia. Lepas tu cikgu cakap, mana yang lain? Tak siap cikgu. Kenapa tak siap? Cikgu, kami ramai tak siap cikgu. Lepas tu cikgu akan kata apa? Kalau tiga ni boleh siap, kenapa you all tak boleh siap? Cikgu denda yang tak siap kerja sekolah. Now, selepas cikgu keluar daripada kelas, ada dua suasana akan berlaku. Dua kemungkinan. 27 tu dia akan pergi kepada tiga pelajar tadi yang siapkan kerja sekolah dan berkata, Masya Allah, hebatnya. Korang boleh buat kerja sekolah. Eh, boleh tak tolong? Boleh tak ajarkan aku macam mana aku nak jadi rajin macam korang? Ini situasi pertama. Situasi kedua ialah, 27 ni akan pergi kepada mereka tanpa bismillah, tanpa assalamualaikum. Weh! Pahal korang belakang? Hah? Ikutlah kita orang sekali. Sama-sama tak buat kerja. Pasal korang tiga tau. Kami semua kena. Aku bagi warning eh. Kami bagi warning eh. Lepas ni korang buat lagi macam ni, siap korang. Tuan-tuan perempuan nak tanya. Biasanya senario mana? Satu ke dua? Tahu kenapa lebih dua? Sebab bila kita suruh orang yang rajin jangan buat kerja, maksudnya kemalasan kita tak perlu berubah. Sebab itu sikap kita sebagai Muslim, andai kata mindset kita, cara kita berfikir hanyalah selalu menyalahkan yang luar tanpa melihat kepada diri kita, maksudnya saya boleh terus bermalas-malasan. Orang lain yang kena berubah, saya tak kena berubah.